Salam sejahtera kawan-kawan semua. Hari ini we nak promote produk ni, Carburetor V125 Slide 24. Jenama Kane. Harga mampu milih carburetor ni, lepas tu barang pun memang cukup kualiti dan cantik. Kami boleh lihat lubang dia mai dah besar. Okey, tak perlu pening-pening nak potting lagi. Kalau nak potting lagi pun tak ada masalah, boleh potting sendirilah, no? Okey, carburetor ni memang harga mampu milih. Kami boleh lihat carburetor ni dia mesti slide 24. Memang cukup mantap. Okey, harga pun tak mahal, tak sampai 100 Kalau hampa berminat boleh rosa kita Y Motorsport. Terima kasih.